Untuk umum itu, jawatan itu. Ada usul tak yang untuk benda ini dibincangkan dalam Kongres nanti? Belum lagi. Okey, thank you. Kalau nak kedudukan Kak Wan nanti, kalau tak bertanding Presiden? Tak apa. Tak ada apa-apa yang ada kedudukan saya. Sebab kita rasakan bahawa dalam Pakatan Harapan memang jawatan saya tetap akan diteruskan. Okay.